Orang ramai dinasihat berhati-hati dengan penyebaran berita palsu mengenai borang pendaftaran vaksinasi COVID-19. Kenyataan jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19, JKJAV, menerusi laman Facebook rasminya meminta orang ramai agar tidak menghiraukan sebarang perkongsian mengenai borang pendaftaran vaksinasi di aplikasi WhatsApp atau mana-mana platform tidak rasmi. Kenyataan turut menyebut data peribadi perlu dilindungi daripada sebarang pencerobohan dan orang ramai dinasihat hanya perlu merujuk saluran rasmi JKJAV untuk sebarang maklumat berkaitan vaksin COVID-19.